Okay, hari ni kita akan buat test tagging. Tagging Arnab. Ni anak apa ni? Tina jantan? Tina. Ni Anwar. Ni Niza. Ni tu Miot. Ni Fik. You say. Yang ni aku. Jan. Okey, kita sapu sambung air dikit untuk mengelakkan infection. Okey, jadi tu nak pergi makan je, balik pada baju dulu.